Saya nak mengambil kesempatan ini nak mengucapkan ribuan terima kasih kepada semua. Ya. Kepada pengundi-pengundi Cameron Highland, kepada jentera parti, kepada sahabat kita pihak PAS yang telah pun sama-sama bekerja keras, MCA, MIC. Ya, betul. Kemenangan ini amat bermakna bagi BN, akan dapat membakar semangat kita, akan terus menjadi parti yang akan memantau kerajaan sedia ada. Dan kemenangan ini juga merupakan satu referendum rakyat. Terjemahan rakyat Cameron Highland bahawa ketidakpuasan hati mereka terhadap ketidakcekapan kerajaan Pakatan Harapan yang ada hari ini, yang tidak tunaikan janji-janji manifesto mereka kepada PN. Saya bagi pihak Barisan Nasional ingin mengucapkan tinggi-tinggi tahniah kepada semua pihak yang bekerja keras untuk memastikan kemenangan calon kita. Sama ada dari segi jentera Barisan Nasional, jentera PAS yang saya lihat begitu komited sejak daripada mula penamaan calon sehinggalah ke hari ini, iaitu hari pengundian, semua bekerja keras dan hasilnya adalah kemenangan yang begitu besar oleh calon Barisan Nasional. Ini kita lihat satu formula baru di mana parti-parti kumpulan Barisan Nasional bukan lagi pegang kuat pada slogan tradisi-tradisi, kerusi-kerusi tradisional. Kita lihat keseluruhan parti mana yang boleh menang atau calon mana yang boleh menang dan calon yang disukai oleh rakyat. Dan hari ini kita lihat formula itu berjaya. Dan sedikit sebanyak ini juga menunjukkan parti-parti kumpulan Barisan Nasional cukup matang. Saya ucapkan ribuan terima kasih. Yang pertama, ucapkan ribuan terima kasih kepada Presiden MIC yang telah membuat keputusan dari segi dasar untuk bersetuju dengan Barisan Nasional untuk menukar kerusi atau memberi laluan kepada calon yang lebih sesuai walaupun bukan daripada MIC. Yang kedua, jentera parti terdiri daripada parti MIC di peringkat bahagian Cameron Highland, Negeri Pahang dan seluruh lima jenis tertinggi yang datang berkemah di sini selama 14 hari dan kempen supaya calon Barisan Nasional menang. Saya tidak juga lupa merakamkan ribuan terima kasih kepada Presiden PAS dan Barisan Jawatan Kuasa kerana ini julung kali kita betul-betul berganding bahu untuk bekerja untuk kemenangan calon Barisan Nasional dan saya lihat ini berjaya. Maka saya percaya kalau ini berterusan kita akan rampas balik permintaan negara ini. Alhamdulillah, hari ini penyokong-penyokong PAS, terutama di Cameron Highland, membuat satu pengorbanan yang besar, memecah satu tembok, yang selama ini kita menjadi satu benteng. Alhamdulillah sekali lagi, benda tu semua dia diterjemahkan melalui undi hari ini dan kita memberi kemenangan kepada Islam Tuan Ramli. Alhamdulillah, hari ini kita terjemahkan dengan keluar mengundi seluruh jentera PAS Pahang, seluruh jentera PAS Cameron Highland dengan undi daripada Don Jelai. Terima kasih semua, terima kasih dan tahniah semua. Alhamdulillah, kami sangat-sangat terharu dan teruja apa yang berlaku hari ini. Jadi saya ucapkan terima kasih kepada semua yang support, all the best. Sangat-sangat bersyukur kepada Allah SWT. Terima kasih semua. Allahu Akbar. Barisan Nasional parti kita.